Kalau ini berlaku tuan-puan Aduh ya Allah Jadi apa yang kita cerita ni jauh lah jadinya Sebab apa dia dah masuk jadi sahabat syaitan tu Pernah tak dulu masa kecil-kecil tengok buku berkawan dengan jin ya? <laughs> Zaman sekarang tak ada kan Dulu ada kan berkawan dengan jin Tamar Jalis ya eh? Ha, bercakap dengan jin ni ha, ya? Bercakap dengan jin Ini peminat dia lah ni kan <laughs> Macam-macam lah tuan-puan sekalian Itu kawan syaitan, syirik Lagi apa lagi kawan syaitan? Uh, orang yang membazir Orang yang suka berlebih-lebihan Innal mubazirin kanu ikhwan syaitin Sesungguhnya orang yang membazir Mereka itu adalah saudara kepada syaitan kita kalau orang cakap kita saudara setan marah. Ya. ya. Eh marah kita left group terus, ya. Yeah. Ha, tapi membazir sikit punya teruk. Ya, yeah. jadi tengok tuan-tuan. Ya Allah, ya. Yeah. Jangan jadi kawan. Fattakhidhuhu adwa. Ambil betul-betul syaitan sebagai musuh. Dan syaitan itu tuan puan perlukan kesungguhan untuk menghalang dia daripada memperdaya kita nafsu perlu kesungguhan untuk kita didik nafsu supaya terurus dengan baik. Ya, kita tak nak berlama lama sangat dekat tajuk ni, tapi sebab baru sangat lagi usaha tengok dalam kitab iaitu kitab bertajuk Jaddid Solataka, perbaikilah solat kamu. Dalam tu ada bab ya, macam mana tipu daya syaitan dan disebut dalam kitab itu tuan puan di antara amalan yang paling yang sangat hebat ya di antara amalan yang sangat hebat dalam mengelakkan ataupun menjauhkan daripada tipu daya syaitan amalan itu ialah puasa puasa siang ha, ya sebab uh, syaitan nafsu dunia ini berangkaian nanti tu ya syaitan didik nafsu pun sudah ikut cakap syaitan ...lepas tu nafsu nak keinginan macam-macam-macam... ...dunia... ...ya dia berangkai nanti tu... ...tapi... ...puasa... ...berpotensi untuk... ...menyempitkan saluran darah... ...yang dilalui oleh syaitan... Uh, ...ya... ...puasa... ...dia berpotensi... ...menyempitkan saluran... dam. ...sebab syaitan tu lalu ikut dam. ...ya... ...jadi puasa dia menyempitkan... Uh. Jadi kalau rasa macam Eh aku ni Memang dah ni kena puasa ni Ya bukan puasa sebab nak kurus Muslimat Ya bukan sebab diet semata-mata Tapi ada yang lebih besar Kita rasa macam uh, Highway setan lalu dalam badan ni Dia terlampau nyaman pula Terlampau luas Maknanya berbondong-bondong sekali masuk Sekali lalu berbondong-bondong Sampai tak larat nak tepis dah Tak larat sebab apa? Satu batalion masuk. Sekarang jalan dia besar, luas. Jadi ada usaha tuan-puan nak sempitkan bagaimana dengan ibadah puasa. Dan subhanallah, isteri-isteri Nabi sangat terkenal sebagai wanita-wanita ambidat, qanitat, saihat. Saihat ni bukan makna melancung eh kalau kita tengok betul-betul maksud dia, saihatnya puasa. Ah ha, ya. Eh, maknanya ini wanita-wanita yang yang ibadah, yang taat dan banyak berpuasa. Apa taknya tuan-puan? Aisyah. Aisyah radhiyallahu anha. Isteri kesayangan Nabi. Kita kalau kata isteri kesayangan, suami kita asyik bagi makan kan? Sebab kesayangan. Nak makan apa dek? Kata suami kita kan. Ayang nak makan apa? Hari ni makan Thailand bang. Jom kita makan makanan Thailand. Dan suami sayang ya dia takkan bagi bini dia lapar. Itu ramai ni ciri-ciri suami isteri disayangi suami ini kan ya. Sedap sehat, dia badan ni kan. Termasuklah ustazah ya. Ha ini isteri disayangi suami lah ni ya. Asyik kena bagi makan je. Tapi setara itu sayangnya Nabi kepada Aisyah. Macam mana kehidupan sehari Aisyah ketika Nabi tanya kita nak makan apa hari dia Aisyah. Tak ada apa ya Rasulullah Kalau begitu kita berpuasa Tengok subhanallah Ya ha, Macam mana rasa Kalau kita asyik suami suruh puasa kan, ya? Ha, sayang ke tak sayang ni bang Katakan dia makan kuih dah ni ha? Kita kata ya ha, tapi itulah jauh sangat hidup kita dengan hidup rumah tangga nubuah eh rumah tangga Nabi Allahu akbar. Puasa tuan-tuan. Jadi dengan puasa itu terhindar daripada tipu daya syaitan terhindar jadi kita kalau sayang diri sendiri tanya pada diri sendiri lah muslimat ya? kita nak usaha atau tidak kita nak bersungguh ataupun tidak kita nak apa ni uh, termotivasi ataupun tidak sendiri tanya diri sendiri sebab diri kita ni kita akan tanggungjawab besok ya jadi kalau kita sayang diri kita sendiri sebagai seorang muslimah sebagai seorang hamba Allah kena ada kesungguhan kena ada mujahadah antara yang paling disyorkan ialah ibadah puasa sunat. Puasa wajib ni bukan kata syur lagi dah. Wajib. Ha, saya syurkan puasa Ramadan. Apa pula syur pula? Memang wajib puasa. Ya, yang nak syur ni apa? Puasa sunat. Ha, yang wajib memang kena buat. Tak boleh tinggal. Jadi di, disyurkan, dicadangkan, disarankan untuk apa? memperbanyakkan puasa sunat. Malah ya subhanallah, puasa ini satu ibadah yang berpotensi besar dari segi ibadah yang ikhlas, puasa. Nak bandingkan ibadah-ibadah lain ya, eh, mesti Mat. Puasa potensi dia terlampau besar untuk jadi ibadah ikhlas. Tengok hebatnya puasa. Sebab nak puasa ni kena bersungguh tak muslimat. Kena bersungguh eh. Kalau tak kita jadi apa? Berniat ya tiap-tiap hari. Isnin Khamis ni Tapi sekarang hari Khamis tengah hari nampak dia kat kafe. Semalam katanya nak puasa kat timah tu. Ha, niat je manjang. Ya? Sebab tak ada kesungguhan. Puasa muslimat dia berpotensi. Kenapa saya kata berpotensi? Bukan saya cakap dalam kitab sebut. Ya? Sebab kalau kita tak cakap kat orang, orang tak tahu. Itu tu hebat Puasa. Tak cakap tak tahu Kalau kita solat kat masjid Tak cakap kat orang Tapi orang tahu juga kenapa Nampak Nampak Di tengah sujud Di tengah rokok Di tengah takbiratul ihram Tapi puasa Kat mana nak bagi tahu? Kat mana yang nampak kita puasa Kecuali kita bagi tahu. Betul tak? Ibadah puasa sunat eh Kecuali kita bagi tahu. Jadi nak bagi tahu perjuangan takut daripada budaya syaitan ni sehingga kan ibadah puasa yang sangat berpotensi untuk menjadi amal yang ikhlas itu pun terburai juga. Itu pun fail juga. Tengok eh tipu daya nafsu, bisikan nafsu syaitan, elok-elok sahur. Ya. Ha, letaklah ud kan? Oat kononnya makanan berkhasiat dah ni, ya. Ha, sebelum makan ambil gambar dulu. Ha, lepas ambil gambar, Hantar post Facebook, Instagram Kat bawah tulis apa? Syukur ya Allah Atas rezeki sahur pagi ini ha, Kalau kita baca tu Kita rasa macam sian kat dia Ya sian kat dia Dia tak puasa lagi, dia baru sahur kan? <tuh>, Entah-entah tengah hari kan Tak ke mana kedai dia makan ya? Yeah? Tapi nak beritahu, kesian kita patut berjuang untuk apa? Mendapatkan amal yang ikhlas. Takkan semudah itu kita buraikan amal kita. Takkan semudah itu untuhnya keikhlasan. Sebab susah nak jaga itu. Apa? Bila benda dah dalam pengetahuan orang lain, susah nak jaga ikhlas. Ya, yeah? Kita baru sahur hantar, lepas tu tengok berapa orang like. Pada pagi subuh tu. Ya. Yeah? Ramai like subuh-subuh ni ha? Dia kan ya yeah? Lepas tu ada like yang muji tu Ya, ee ngaje ni akak puasa dia kata kita tak boleh nak puasa period dia kata kan ada nulis bawah tu. Kita pun rasa apa oh sedapnya. Oh puji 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 sedap eh rasa kan? Kesian. Padahal puasa berpotensi menjadi amal yang paling ikhlas sebab orang tak tahu. Kecuali kita bagi tahu. Orang tak tahu. Dia sampai-sampai tempat kerja cakap awal-awal dah. Ah, tolong eh, ni tengah puasa ni. Jangan jangan ada dekat-dekat sangat dia katakan ya. Sebab dia garang Eh. Bila dia puasa dia garang eh, dia lapar ya. Jadi dia cakap awal-awal. Ha, jadi memang eh pelik sungguh lah manusia ni Elok-elok duduk diam je lah ya? Kita cakap dengan orang pun orang bagi apa muslimat Pernah tak orang bagi kita hadiah Ya kak ni kak rumah sebiji Sebab apa? Sebab kak puasa Pernah ke? Kan? <laughs> tak pernah Ya, ha, tak pernah. Jadi nak buat apa cakap kau orang? Orang tak ada bagi apa muslimat, tak ada bagi apa. Memang yang mengganjari adalah Allah. Cuba rasa cukup, Allah tahu. Tapi tengok ya, ya Allah. Nanti waktu buka puasa lain pula hidangan lagi sekali. Padahal dia kan nak berjaya dah ni kan, dia kan nak buka puasa dah lagi sekali. Ya. Ha, syukur dia ayat dia semua sedap. Alhamdulillah. Dia kata subhanallah ya, nafsu. Ya. Tipu daya nafsu tu licik sangat. Alhamdulillah dia kata kan, sekadar inilah dia katakan kononnya sederhana lah ni ya rezeki berpuasa terima kasih Tuhan dia kan. <laughs> tapi dia hantar kat Facebook kan Instagram jadi susutlah pahala sikit sebab apa sebab telah dapat puji-pujian daripada manusia. Lepas tu tengok like pula, eh 800 lah, orang like dia puasa hari tu. Ha, ya? Ah ha, lagi lalu makan ni, eh. lalu makan masa berpuasa kesian dia dia tidak tahu betapa satu perjuangannya untuk memperoleh aman ikhlas jangan turutkan sangat hawa nafsu Jangan ikutkan sangat lesekan syaitan. Hari ni memang tuan puan, apa kena lah penyakitnya kita semua ni eh, Terlampau suka sangat nak bagi tahu orang. Padahal ini berkait soal ikhlas tau tuan puan, ikhlas. Tapi nak beritahu penyakit umat akhir zaman Ada rupanya ada teknologi membantu kita untuk Beritahu pada seramai-ramainya orang Kalau tak ada teknologi tu payah juga Takkan nak pakai hila ke kampung ulu rincing ni kan Rincing ulu ni Maikum kan? Nak beritahu susah Siapa pun nak dengar Kau kata gila ke kan apa kat timah tu kan Dia kata Tapi cakap kat Facebook tak ada orang kata gila Padahal atas benda yang sama, pemakluman, beritahu ramai orang. Tapi caranya halus, licik cara dia. Teknologi ni bagus tuan-puan, tapi ingat, jangan sampai jadi perkakas syaitan. Untuk apa? Untuk menyusah-menyesatkan ataupun menyusutkan pahala kita. Jadi memang apa kena lah kita ni. Pakai tudung pun nak tunjuk ke orang dah pakai tudung. Alhamdulillah dia kata ya. Ha, Allah, kalau dah alhamdulillah, alhamdulillah dengan Allah je lah Kenapa ambil gambar tunjuk ke orang, ya? Sudahnya, apa kena? Kita ni kena penyakit apa? Kita ni kena apa anak kata penyakit ni? Entahlah ya, tak tahulah apa virusnya. Ni datang kuliah, ni datang kuliah ni kan? Kuliah belum start ni. Dah ambil gambar dah syukur pada Allah dia katakan di masjid hulu apa rencing hulu dia cakap ha, hari ni mendengar ceramah ha, dia boleh muslimat kalau tujuan dia untuk mendidik masyarakat yang tu bolehlah ya kita bagi hadiah pada anak yatim sumbangan kan kita ambil gambar kita pun hantar tapi jaga niat tu biar ikhlas bukan mengharap manusia tapi nak didik masyarakat supaya apa sakna dengan anak yatim boleh kalau nak ambil gambar pergi kuliah kenapa bukan nak kata aku baik sangat kalau datang kuliah tapi nak didik masyarakat datanglah kuliah agama kuliah agama ni best je datanglah itu boleh tapi kena jaga niat Ha, tapi kalau sepanjang hari habis segala aktiviti nunjuk ke orang, ini apa penyakit tuan puan? Ni mereng namanya ni. Ya. Yeah? Ha, sungguh. Apa kena nak cakap ke orang memanjang mereng ke apa? Ya, yeah, jadi agak-agak sikit. Supaya apa? supaya kita tidak menjadi uh, apa ni tak bagi laluan ya kepada musuh syaitan khususnya nafsu yang tak terjaga untuk memperdaya kita dan jadi orang baik ni perlu kesungguhan muslimat perlu kesungguhan perlu mujahadah nak buat amal apa pun kena mujahadah kan ya? kena mujahadah jangan kita kata senang je tak kena mujahadah nak khusyuk solat kena mujahadah kena ada ilmu dan sebagainya itu yang kedua kita tengok lanjutan daripada ayat yang berikutnya iaitu ayat yang ke-32. Uh, Ustazah ulang balik muslimat. Pertama tadi soal niat dan keinginan. ya. Eh? Yang kedua soal kesungguhan atau muzahadah. Penting. Yang ketiga tengok ayat 32. A'udzu billahi rajim. Ya nisa'an nabiy لستنك أحد من nisa Wahai isteri-isteri Nabi Kamu sama sekali tak sama dengan perempuan lain Ini teqaitun Sekiranya kamu bertakwa ya, Jadi nombor tiga tuan-puan sekalian Syarat penting jadi muslimah salihah ialah takwa Bila ada takwa Kita pasti lebih istimewa daripada yang lain ya yeah? yang yang mengistimewakan itu adalah takwa kita kan suka jadi istimewa istimewa betul tak mesti kita kan suka jadi lain dari yang lain itu perangai perangai tabiat perempuan lah tu ya orang lain elok pakai tudung dia elok kita pusing semua Lepas tu tak cukup yang pusing Letak plus tongkol dekat belakang tu Lepas tu ada pula Aa, ah, ah, Apa benda tu kan yeah. Kenapa nak jadi lain dari yang lain? Minta masih right? nak jadi lain. Tak nak sama orang ni. Ya biar kalau kita datang tu semua orang nampak kita lain dari yang lain lah. Itu memang tabiat orang manusia macam tu. Cuma kita tak buat kenapa? Mujahadah. Jangan ikutkan sangat. Ya, jangan ikutkan sangat. Memang ada juga tu perasaan nak lain dari lain tu. Ya. Ha, tapi malu. Ha, adalah benda yang mengekang, ya. Jadi soalnya sekarang bukan cara macam tu nak lain pada yang lain, bukan cara macam tu. Kalau nak istimewa, nak lebih hebat, nak lebih luar biasa, syarat dia apa? Takwa. Takwa ialah takut dengan Allah. Takwa ialah cermat, hati-hati. Hidup dengan panduan agama, takwa. Pasti orang yang bertakwa sungguh istimewa sekali. Ya, mesti eh? orang takwa. Ha, bukan dengan cara-cara yang telah ustazah sebutkan tadi Maka kerja kita apa dia? Setiap hari apa kerja kita? Menambahkan ketakwaan kalau kita rasa, Ya Allah, insya' malam tadi aku semayang macam apa patut ayam aku semayang, Ya Allah. Ya, sebab sinetron tu tengah klimat cerita dia. Nak tahu ni, hero ni jadi tak kawin dengan heroin ni. Tapi suami dah negur, maknya dah semayang ke belum, kata suami kita pun pergi semayang Jadi bayangkan ketika mana nak solat Dalam keadaan hati kita ini Tak lepas daripada rancangan televisyen Jadi kita solat tu patut ayam Cepat Dua minit dah habis Anak pun terkejut Dah sudah mak dah lah Pelama-lama dia katakan ya. Ah Tuan-puan sekalian Kita terasa Ya Allah Aku bersalah malam tadi Ya Allah Aku persembahkan satu solat yang Macam hampas lah tak ada apa pun Tak ingat Allah pun dalam solat Hanya semata-mata nak tutup mulut suami daripada tanya Awak dah semayang ke belum? Beria tengok TV menangis nangis tisu tu Ya Rupanya tak semayang lagi Itu yang patut ditangiskan ya. Tak semayang lagi Jadi kita terasa Ya Allah malam tadi teruknya aku semayang Maka kita rasa apa? Ketakwaan itu perlu dipupuk Kita istighfar Dan kita perbaiki ibadah Solat subuh Sumbuh kita buat yang terbaik Kita berdoa, kita berzikir Kita baca Quran, kita khusyuk Kenapa? Kerana kita dalam zon ataupun fasa Menambahkan ketakwaan Tadi kita khilaf yang sebelum tadi dah buat salah Tambah takwa Ini orang istimewa muslim Sentiasa fikir nak tambah takwa kepada Allah Nak jadi lebih baik Ustazah ada seorang sahabat Cuma Ustazah tak bawa Quran ni Selalunya Ustazah pergi mana-mana bawa Quran yang sahabat Ustazah bagi Quran dia tuan puan sekalian yang dia bagi ustazah tu Quran yang kulit tu dah nak tanggal dah tapi dia masih ada sikit lagi lah dia tapi dia nak tanggal warna biru Quran terjemahan Soalan ustazah pada muslimat ya yeah. Muslimat ada tak Quran yang muslimat baca sampai nak tertanggal kulit Ataupun kerja kita asyik beli Quran je pantang orang bagi tunjuk Quran ini Quran khas untuk wanita dia kata kan beli ah ha, ini Quran ada zip beli ini Quran senang nak bawa dalam bag beli Quran lawa-lawa kat rumah kita tak bersentuh beli saja sahabat ustazah Quran dia sebab terlampau pakai muslimat sampai nak tanggal kuliah Memang lain lah pegang Quran tu Bereput dengan anak, -anak perempuan Zah Suka juga Quran tu Quran tu macam mana Sahabat Ustazah tu tuan puan Dia dah baca Daripada awal sampai akhir Bukan baca biasa Tapi dia baca dengan Macam dia buat satu apa kajian pula pada terjemahan dia tu kan dia apa ni dia highlight kan mana ayat-ayat motivasi mana ayat-ayat untuk orang yang sedang bersedih mana ayat-ayat untuk orang yang sedang bimbang mana dia dah buat warna ni warna merah lepas tu kat dia punya kat tepi apa helaian dia tu dia ada apa stiker-stiker tu supaya kita tahu oh ni ayat ni, ni ayat ni dek dia kata kalau kalau warna kuning stiker ni ini ayat untuk yang kesedihan dia cakap kalau merah dek stiker ni jadi kita senang buka yang ini ayat untuk tentang takwa dia kata jadi ya Allah dia dah macam tu dia dengan Quran. Dan dia kata akak dah niat dia Bila akak dah habiskan Quran ni semua Akak nak buat Quran lain pula Ya sebab dia masih hidup kan Dia masih boleh dengan Quran dia, Tapi Quran yang ni akak tak nak biar macam tu je Akak nak hadiah dekat adik Jadi biar adik boleh manfaatkan Dia cakap ha, mudah-mudahan akak dapat pahala lah Dia kata Dan memang sungguh Memang senang masa nak, nak urus muslimat kan? Nak cari apa senang Dia dah ada stiker dah Ya, dan kita rasa menarik pula nak baca ya sebab dekat terjemahan tu cara dia buat. Subhanallah. Ya, sebab manusia tu berfikir untuk menambahkan takwa dia, nak mengistimewakan diri di sisi Allah. Dan itu jalan keistimewaan. Bukan jalan pelik-pelik yang kita fikir dengan berpandukan kepada hawa nafsu muslimat, tapi dengan jalan yang kita faham daripada Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, takwa eh. Tengok pada ciri yang keempat. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ayat 32 ya muslimat. Ini taqaitun fa takhda'na bil qawli fayatma' fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Dan janganlah kamu berkata-kata dengan lembut manja semasa bercakap dengan lelaki asing. Kerana yang demikian boleh menimbulkan keinginan orang yang ada penyakit dalam hatinya yang ini menaruh tujuan buruk kepada kamu dan sebaliknya berkata-katalah dengan kata-kata yang baik yang ini yang sesuai dan sopan tengok macam tu sekali dibina dididik dibangunkan kita panggil groom eh grooming eh dibangunkan personality ummahatul mukminin isteri-isteri nabi apa dia cara dia bangunkan? Tadi telah Ustaz sebutkan termasuk soal yang ke berapa dah? Keempat ke kelima? Yang pertama keinginan niat, yang kedua kesungguhan, yang ketiga takwa, yang keempat aifatun nafsi, kehormatan diri. Ini ini satu benda yang sangat penting bagi seorang muslimah. Aifatun nafsi, kehormatan diri. Bagaimana soal kehormatan diri ini dibentuk, dididik oleh Allah Dalam ayat yang saya bacakan tadi Jangan kamu berkata-kata lembut manja dengan laki-laki asing ha, Ini nak jaga efatun nafsi Sampai tahap tu Islam jaga Muslimah. Kamu isteri Nabi, seorang Muslimah, Ummahatul Mu'minin Berurusan dengan muslimin Yang datang kepada kamu Tapi asing kerana apa? Bukan mahram kamu Ya Laki-laki ajnabi Bila kamu didatangi oleh laki-laki Seperti itu Apa yang antara benda paling penting nak jaga? Suara kamu Jangan lembut manja-manja-manja Dengan lelaki asing Sebab kamu tak tahu dalam hati manusia ini barangkali ada keburukan. Hanya dengan mendengar manja manja kamu tu, ya, yang kat rumah tak manja, yang isteri yang ada ni garang macam paling memperang, tiba-tiba dengar bunyi isteri orang. Suara isteri orang pula bermanja-manja. Dah makan belum Pak Lebai? Kau bini sendiri tanya tak apa juga ya. Ha, ini bini orang tanya Pak Lebai. Eh Pak Lebai pun tak kira lah Pak Lebai tak Pak Lebai ya. Ha, kalau dah selalu sangat ditegur-tegur manja-manja macam tu ya. Ha, jadi benda tu Islam jaga. Wanita ni istimewa dia pada aifatun nafsi, kehormatan diri. Jaga elok-elok. Jangan jangan sampai mensusutkan kehormatan diri kita fayathba allazi fi qalbihi marad boleh jadi orang yang pada hatinya ada ada penyakit itu boleh menyebabkan benda-benda yang tidak baik ya sebab tak bagus untuk kita ini jadi Ustaz ini Ustazah punya bila tengok pada ayat ni lah muslimat ya kalau kita kaji ayat ni seolah-olah macam ni tau sebenarnya bukan satu benda yang bagus untuk kita jadi seorang wanita yang diminati oleh lelaki yang bukan mahram kita Bukan bagus Walaupun kita bertudung macam mana pun Tiba-tiba Ramai Lelaki-lelaki Secret admire kat kita Walaupun kita kata ah Itu dia punya pasal lah Kita bukan layan pun Tak Itu juga tidak baik Sebab Mungkin ada sesuatu yang menyebabkan Membuka ruang kepada lelaki-lelaki itu untuk apa? Cinta diam-diam pada kita Tak bagus Tak payah Jangan cari jalan tu tak baik untuk kita, tak baik untuk dia Seorang wanita yang ada kehormatan diri Yang tinggi kehormatan dirinya Dia takkan jadi penyakit kepada orang lain Orang tahu Dia ini wanita yang menjaga kehormatan diri Orang pun tak ada nak Menyimpan benda buruk dekat dia Termasuk mencintai isteri orang Diam-diam, tak bagus ya, Kalau kita isteri orang tu Maknanya kita kena banyak istighfar Pasal apa pula laki orang cinta ke aku diam-diam Ada benda ke yang aku buat ada apa ke yang aku tunjuk kat dia sampai dia jatuh cinta macam tu? Itu maksud dia tuan-puan. Apatah lagi kalau yang membawa maksud lelaki-lelaki yang memang berniat tidak baik, ya? Yeah.